Assalamualaikum and very good morning to all of you. Before we start, please key in your attendance. Okay. Now let's continue with tutorial. Tutorial first, tutorial 4.4. So we start with question 23. Boleh nampak medium share screen? Boleh. Okay. First question 22. This is tutorial 4. 4. Berapa ni? Soalan 22 ni tutorial 2. Tutorial 4.4. 4.4. This is tutorial 4.4. Okay. Okay, for question 22, 3 weightlifter Adam, Hakim and Razin entered a weightlifting contest in which they could make up their total weight by adding 3 different size weights. So this is total weight. Okay, Adam used 4 of weight X, 3 of weight, this is Adam. Adam used 4 weight X, 3 weight Y and 5 weight Z for a total lift of 295 kg. Hakim used of weight X, 5 of weight Y and 3 weight Z for a total lift of 295. And then Razin used 3 weight X, 4 weight Y and 5 of weight Z for total lift of 310 kg. Use the above information to determine 3 separate weight by using Gauss-Jordan method. Okay, so if Hakim replace 1 weight Z, replace 1 weight Z by a weight Y, would this change the result of the competition? So before we answer question B, we must find X, Y, Z first by using Gauss-Jordan elimination. Okay. So we have from this problem, we have 3 equations. Okay. 1 equation from Adam, 1 equation from Hakim, and 1 equation from Razin. Okay. Adam, the equation is 4x plus 3y plus 5z equals to 295. Ni Mary yakin semua boleh buat this equation lah. Okay. Second equation for Hakim, 2x plus 5y plus 3z equals to 295. And the third equation is 3x plus 4y plus 5z equals to 300. This is system linear of equation lah. So kita ada 3 ni. Then kita nak buat Gauss-Jordan elimination method with Gauss-Jordan. So maksudnya kita kena buat augmented matrix. So augmented matrix dia, suppose kalau Gauss-Jordan is A and then belakang ni adalah X B. Belakang ni B until we get depan ni I, belakang ni X.
Okay, this is our augmented matrix. So kita form augmented matrix. So A dia is 4, 3, 5, 2, 5, 3, 3, 4, 5. And then B dia is 2, 9, 5, 2, 9, 5, 310. This is AB lah, AB, augmented matrix AB. Okay, then ini yang kita nak buat supaya dia tukar jadi 100, 010, 001 ni. Okay, kalau tengok kita punya first step should be the first element on the leading diagonal for first position on the leading diagonal ni, yang dekat 4 ni, yang warna kuning kan ni, suppose kena jadi 1. Okay, selalunya kita akan tengok pada column 1, pada column 1 ni kita tengok ada tak pada second position and third position on first column ni, kalau ada satu kita akan interchange. Tapi kalau tengok kat sini kita tak boleh interchange sebab dia punya value first, second position and third position is 2 dengan 3. So ini tak boleh. So jadi apa yang kita boleh buat adalah kita kena change row 1 supaya first position on the leading diagonal ni jadi 1, kita kena multiply row 1 with 1/4. So supaya kat sini dapat 1, so kita darabkan row 1 with 1/4. So nanti dekat baris row 1 ni, dekat row 1 ni dia akan jadi nombor pecahan, nombor yang sangat tak cantik lah untuk kira. Okay, tapi kita tak ada pilihan. Okay, so then kita we multiply row 1 with 1/4 and we get 1 and then 3/4 and then 5/4 and then 295/4. Okay, then second row and third row ni dia still sama lah. So ini kita salin saja. Is 2, 5, 3, 3, 4, 5. Okay, sama saja. Second row and third row sama, so salin. Okay, and then kita dah jadi 1 kat sini. So next step kita nak jadikan dekat sini second position dengan third position on the first column ni nak jadi kosong. So, jadi kita boleh buat 2 step sekaligus lah. First kita nak change row 2 nak jadi kosong, maksudnya row 2 dengan we maintain row 1 lah. Okay. So sini tengok dekat row 2 nilai dia adalah 2. Dekat row 1 nilai dia adalah 1. Okay. So dua-dua ni positif, maksudnya kat sini akan jadi tolak. Tolak and then tengok nombor dia 2 dengan 1. So jadi row 1 ni kena darab dengan 2. Okay. This is for row 2. Dia punya operation is row 2 minus 2 row 1. Okay. And then for row 3 pula, kita nak change row 3 supaya dia jadi kosong. So in between row 3 dengan row 1 lah. Sebab kita maintain row 1. Okay, tengok value dia. Kalau tengok pada third position on the first column, nilai dia adalah 3. And then first position on the first column ni 1. So the 2 ni positif. Kalau dua-dua positif means kat sini tolak. And then kat sini 3, sini 1, so row 1 kena darab dengan 3. So awak kena adjust sendirilah value kat sini ya. Okay. And then kita boleh salin dulu row 1. Row 1 kekal sebagai 1, 3/4, 5/4, 295/4. And then second row, kita boleh guna operation yang inilah. Row 2 minus 2, row 1. So dia akan jadi 2 minus 2 times 1 is become 0. And then 5 minus 2 times 3/4. Kena guna calculator lah. 5 minus 2 times 3/4. Then we get 7/2. Okay. And then 3 minus 2 times 5/4. We get 1/2. And then 295 minus 2 times 295/4. 295 minus 2 times 295
over 4. So we get 295 over 2. Tolong tengok medan kira ni betul tak? Double check medan kira. Betul tak medan kira ni? Betul. Okay. Then third row pula kita guna operation. Kita buat biru ni ya. Row 3 minus 3 R1. R3 minus 3 R1. So jadi the first position on the third row is suppose kosong lah. Okay. And then second position on the third row 4 minus 3 times 3 over 4. 4 minus 3 times 3 over 4. We get 7 over 4. And then 5 minus 3 times 5 over 4. We get 5 over 4. And finally, this is 310 minus 3 times dengan 5 over 4. So we get 310 tolak 3 darab 295 per 4. So we get 355 over 4. Kena be careful sebab nombor dia sangat besar ni. Okay. Then kita dah dapat first column kita dah dapat 100 kat sini. Next continue, kita continue supaya second position on the leading diagonal. Second position on the leading diagonal kat sini yang bila kuningkan 7 over 2 ni supaya dia jadi we want to obtain 1 kat sini kita nak obtain dia 1. Okay, kalau nak obtain 1 maksudnya row 2 we change row 2 by multiply with 2 over 7. So, kita darabkan 2/7, dia 7/2 darab 2/7 dia akan dapat 1 lah. So then second row ni dia akan jadi 0, 1, 1 over 7 and then 295 over 2 times 2 over 7 we get 295 over 7. Okay, and then kita yang lain kita salin dulu. So this is 1, 3 over 4, 5 over 4, 295 over 4. And then third row 0, 7 over 4, 5 over 4, 355 over 4. So this is first row dengan third row kita salin balik. And then next kita nak obtain, we want to obtain this. Yang ni tempat kat sini. Dekat third position on the second column. Third position on second column, kita nak jadikan dia kosong. Ini jadi kosong. Okay. So jadi kita nak change row 3. We want to change row 3, obtain zeros. By using, kita boleh guna row 2 lah. Ini kita boleh guna row 2 sebab kita nak jadi kat sini kosong. First element pun nak jadi kosong, so kita pilih row 2. So then dua-dua nilai ni positif, so then kita akan jadi kat sini tolak. And then row 2 kita darab dengan 7 over 4. Okay, so kita dapat kat sini second row salin 0, 1, 1 over 7. First row pun kita salin dulu 1, 3 over 4, 5 over 4, 295 over 4, 295 over 7. Okay, kita ubah pada third row. So third row dia akan jadi 0, 0. Okay, and then 5/4 tolak 7/4 darab 1/7. 5/4 tolak 7/4 darab we multiply with 1/7. 1/7.
So then we get 1 kat sini. Kat sini we get 1. Sekejap. 0, 0, 1. Okay. And then yang bahagian B tu, bahagian B nak jadi X tu, kita kira lah. Yang ini row 3 minus 7 over 4 row 2 dia akan jadi 355 over 4 minus 7 over 4 times dengan row 2 dia 295 over 7. Kita tengok betul-betul nilai dia. So this is 15, we get 15. Betul tak bila kira ni? 15 bila kira dapat kat sini X, Y, Z kita, Z kita dah dapat ni. Z kita dah dapat 15 So 0, 0, 1, 15. So ni Z dia 15. Okay. Sekarang kita dah dapat Z, kita nak cari X, Y. Kita kena continue lah. Okay. So next we want to obtain dekat sini second position on the third column. We want to obtain 0. Yang ni kita nak dapat kosong. So we want to change R2. R2 kita nak guna row, kita guna row 3 lah. Sebab kita nak maintain depan ni kosong, tengah ni ada nombor lah. So kita boleh guna row 3. Okay. So, we want to change row 2 by using maintain row 3. So jadi row 3 pun dah tak berubah dah kan. 0, 0, 1, 15 ni tak berubah dah. So then satu positif, satu negatif. So dia akan jadi tolak, minus. And then kat sini 1, dekat sini. Sini 1, sini 1/7. So then row 3 kena darab dengan 1/7. So then third row kita salin balik, dia maintain. And then second row dia akan dapat 0, 1, 0. And then yang ni kena kira lah. 295 over 7 minus 1/7 times dengan 15. We get 40 Kat sini kita dapat Y dia 40. We get 40 dia. Okay. And then first row ni kita salin balik dululah. Ini 1/3/4, 5/4, 2/9/5/4. Okay. Next step we want to obtain. Seterusnya kita nak obtain kat sini. First position on the third column. Kat sini kena dapat kosong. Dia ada 2 tempat lagi yang kita nak kena cari. 2 ni. Okay. So dia mesti dapat 100 kat sini. So jadi sebelum tu kita cari dulu first position on the third column ni. So jadi kita nak change row 1. Okay. Kita guna row 3. Sebab apa kita guna row 3? Sebab kat sini row 2 kosong. So kita guna row 3 baru dia jadi kosong nanti. Jadi kat sini akan jadi tolak 5/4 row 3. Okay. Sini 5/4, sini 1. So row 3 kena darab dengan 5/4 baru boleh jadi kosong. So, jadi okay, kita teruskan yang second row dengan third row ni kita salin lah sebab dia dah tak berubah. Okay, salin. Okay, kita akan berubah pada row 1 saja. Okay, so row 1 kita akan dapat R1 minus 5/4 R3. So yang kat sini akan dapat 1. Sini akan dapat 3/4. Sini akan dapat kosong. 0 1, 3/4, 0. And then yang ni kena kira lah 295 over 4 minus 5/4 times dengan 15. R1 minus 5/4 R3. Okay. So then we get 55. Okay. And then finally kita kena ubah. We want to obtain zeros on the first position
second column ni ya. Second column yang first position dia mesti dapat kosong. So, jadi kita change R1. Yang ini kita guna R1 dengan R2 R1 dan R2 sebab kita nak maintain first position on the leading diagonal ni 1. Jadi satu positif, satu negatif, sini akan jadi tolak. R2 kena darab dengan 3/4. Okay, so finally we get 1, 0, 0, this is become 25. 0, 1, 0, 40, 0, 0, 1, 15. So ni awak boleh check calculator lah nak dapat X, Y, Z ni kan. Boleh guna calculator. So finally kita dah dapat depan ni, this is augmented matrix I, X. So finally we get X equals to 25, Y equals to 40, Z equals to 15. So this is nilai untuk weight X, weight Y, weight Z lah. Okay. So this is for question A. Ni baru A ya. Ni baru A. Kemudian aku nak tulis this is A. Okay. So A kita dah dapat iaitu X equals to 25, Y equals to 40, Z equals to 15. May they repeat Okay. Ni X, Y, Z ni actually this is weight dia. Weight, size weight. Maksudnya dia ada 3 jenis, 3 different size weight X, Y, Z. Okay. So soalan B, if Hakim replace one weight Z by weight Y, would this change the result of the competition? Okay. So jadi Hakim dia ada 2X plus 5Y plus 3Z. Tengok dekat sistem linear equation kita untuk Hakim saja. This is for Hakim. Okay. 2x plus 5y plus 3z equals to 295. Okay. So dia sebut kat sini replace 1 with z. Z ada berapa? Z ada berapa? Hakim ada berapa z? 3. Jadi sekarang dia nak tukar yang 1z tu kepada 1y. So maksudnya z ni akan berkurang menjadi 2z dan y dia akan bertambah menjadi berapa y? Y jadi berapa? 6. 6. Okay. So then kita ada sekarang Hakim dia dah jadi baru tau. Dia jadi untuk B ni Hakim replace 1z by 1y. So dia akan jadi kat sini equation for Hakim tu is 2x plus 6y plus 2z. Tadi 3 kan? 2z. Okay. So dia jadi 2x plus 6y plus 2z. So jadi kalau kita kira dia punya total weight dia untuk Hakim yang baru, since kita dapat tadi x sama dengan 25, y sama dengan 40, z sama dengan 15. Kita kira, we substitute into this equation, we get 2 times 25 plus 6 times 40 plus 2 times 15. So berapa total weight dia kat sini? Kira. Tolong kira. Berapa? 320. 320. So kita dapat total weight dia 320. Now soalan dia, back to balik soalan dia. Dia tanya, would this change the result of the competition? Jadi tengok. Yang asalnya is total weight dia 295 kg. So now dia dah jadi 320. Jadi adakah dia change? Would this change? Jadi jawapan awak apa? Yes. Yes lah. So maksudnya dia bertukar ya. The result will change lah. Maksudnya result dia akan berubah kepada new value ni lah 300. Ni maksudnya awak kena tulis lah conclusion dia. Ikut balik soalan ayat tu lah. Awak boleh jawab.
So, yes, it will change. It will change to 320 kg. Jadi je lah. As long as kita boleh faham ayat awak. Okay. Ini untuk soalan 22 macam ni lah. Okay. Untuk kena awak punya jawapan awak mesti ada reason dia lah. Reason dia tadi ni awak compare lah 320 dengan 295 tadi. Okay. So this is for question 22. Okay. Next we proceed to question 23. Sekejap. Okay, next we continue with question 23. Okay, Meda sambung balik. Okay, the question 23. Boleh nampak Meda punya screen? Boleh. Okay, question 23. Consider the system of linear equation. We have 2x minus y minus 2z equals to 4, x plus 4y minus z equals to 11, 3x plus my minus mz, my and minus mz equals to 50, where m is a constant. Express the above system of linear equation in augmented matrix form A, B ni lah. Okay, by using elementary row operation, show that the augmented matrix in A can be reduced to yang this part. Kalau tengok kat sini, kita kena reduce dia sampai dia jadi first column dia 100, and then second row dia akan jadi 010, third row dia jadi 003 minus m. Show that the above system linear equation has a unique solution when
M equals to 1 and state the solution. Unique solution means that kita akan dapat nilai X, Y, Z. Itulah satu value saja. Nilai X, Y, Z. Okay. So then, soalan yang pertama dia suruh express augmented matrix. Okay. Yang ni sepatutnya dah boleh tulis lah. Maksudnya kalau betul-betul lah, kalau kita menjawab soalan ni, dia suppose mesti awak dapat 1 markah lah. Okay. So first kita form AB ni ya. So A suppose is 2, negative 1, negative 2. 1, 4, negative 1. Kita ambil dekat XYZ ni ya. XYZ kita. 2, negative 1, negative 2. Okay, and then 3, M, negative M. This is A. And then B, yang bahagian belakang, 4, 11, 15. Okay. And then question A, by using elementary row operation, dia suruh guna ERO. And then kita suruh reduce ni sampai dapat seperti yang dia nak ni lah. Okay. So jadi kalau kita tengok kat sini, first kita nak jadikan dia elemen yang pertama ni, suppose kita nak jadi dia 1. So this is actually yang row 1 dia ni adalah row 2 lah, row 2. So we interchange row 1 dengan row 2. Kita interchange row 1 dengan row 2. So we get 1, 4, negative 1, 11, 2, negative 1, negative 2, 4. And then row 3 ni maintain lah, 3M, negative M, 15. Okay. And then after that kita nak dapat, we want to obtain second position on the first column. Nak jadi kosong. Dan third position on the first column juga nak dapat kosong. So kita buat 2 operation sekaligus lah. Row 2 dengan row 3. Okay. We want to change row 2 dengan row 3 to obtain zeros lah. Okay. So jadi kita maintain row 1. So jadi untuk first operation untuk row 2 dia akan jadi row 1 dengan row 2 dengan row 1, sorry. Okay. Tengok dia punya value dia. Satu positif, satu lagi pun positif. So both is positive, both are positive. So means that this is minus lah. Okay. Then the value here is 2, row 2 is 2, row 1 is 1. So jadi row 1 ni kena multiply, we need to multiply by 2. Okay, and then for row 3, the first value for first position on the third row ni, kita punya value is 3 ya. And first row, first value dia adalah 1. So jadi dua-dua positif. So then it's become minus lah. And then value dia kena darab dengan 3. Okay. So then first row ni kita salin balik, we maintain first row. So 1, 4, negative 1, 11. And then second row it's become 0. Row 2 minus 2 R2, 2 R1. R2 tolak 2 R1. R2 tolak 2 R1. So jadi kena guna this operation lah. So 2 tolak 2 kosong. Negatif 1 tolak 2 darab 4. So dia akan jadi negatif 1 tolak 2 darab 4. So it's become negative 9. This is negative 9. And then negative 2 minus 2 times negative 1. It's become, tolong kira 0. Okay, and then yang ni 4 minus 2, lambat tu kau kira ni. 4 minus 2 times dengan 11. 4 minus 2 times 11 is become negative 18. Okay. So then third row pula, kita buat third row. Third row kat sini 0. And then R3 minus 3 R1. So M minus 3
times 4. So dia akan jadi M minus 12. Okay. And then untuk third position on the third row, dia akan jadi negatif M tolak 3 darab 1 darab negatif 1. So dia akan jadi 3 minus M. Okay, and then 15 minus 3 times 11. It's become 15 minus 3 times 11. Negative 18. Okay, so then kita nak bagi dapat, kita tengok balik. 0, 1, 0 untuk second row kena dapat 0, 1, 0. First row memang dah dapat. Second row kita nak dapat 0, 1, 0. Third row we want to obtain 0, 0, 3 minus M. Maksudnya yang kita kena tukar sekarang yang ini dengan yang ini. Okay. So second row kita boleh change from negative 9 to 1 by multiply row 2 with negative 1 over 9. Negative 1 over 9 R2 lah. So then we get second row we get 0, 1, 0. This one is become 2. Okay. And then third row, kita nak maintain dia punya first position pada third row tu kosong ni. Kita nak maintain dia kosong. So jadi kita guna row 2. So jadi kita salin dulu yang ni baru kita buat. Okay. So then now lastly kita nak change kat sini third position on the second column. Third position on the second column we want to obtain zeros. Kat sini kita nak bagi dapat kosong. So jadi we want to change row 3 by using row 2 lah. Sebab kita nak maintain first position untuk second row dengan third row tu nak dapat kosong. So then yang ini untuk dapat kosong, so kita assume M minus 2 ni sebagai positif. So jadi kat sini kita guna dia tolak and then ni M tolak 2 sini 1. So M row tu kita darab dengan M tolak 2. Dia macam 2 lah, macam 2 dengan 1. So 1 tu darab dengan 2. Okay, so jadi first row dengan second row salin balik. Third row kita ubah dia by using this operation. Row 3 minus M minus 2 times R2. So jadi zeros. Yang ni kena darab lah. 3 tolak M tolak 2 darab dengan kosong. So dia akan dapat 3 tolak M. So kat sini 3 tolak M. And then untuk yang seterusnya negative 18 minus, ada tulis ni dia tulis lah. Negative 18 minus M minus 2 times 2. So then we get negative 18 minus 2M plus 4. So then we get negative 40 minus 2M. So kat sini suppose negative 40 minus 2M. Betul ke? Tak betul. Madam, Ni salah kira kat mana? yang M tolak 2 tu, dia M tolak 12. M tolak 12. Tu yang dekat atas tu. Oh, Meda salah salin ni Okay. Sini salah. Okay, so sini tolak 12. Oh, so sini tolak 12 lah. Sini tak betul. Okay, kita padam. So this is suppose M tolak 12 R2. So jadi kat sini ini still sama, ni still betul. Ada kat sini salah. Okay, so kita so suppose kat sini negative 18 minus M minus 12 times dengan 2.
So jadi dia akan jadi negative 18 minus 2m plus 24. So kat sini akan jadi 6 minus 2m. So this is become 6 minus 2m. So dah sama ke belum? Dah sama. Okay. So kita dah reduce, dia dah dapat seperti apa yang dia nak lah. Kita dah reduce. Okay. So ini untuk question start sini ya. Start yang sini. This is question A ya. So sampai kita reduce to question A. And then question B show that the above system linear equation has a unique solution when m equals to 1. Okay. So ini yang kita dah reduce untuk A. Dan untuk B dia dah bagi m equals to 1. Okay. So jadi kat sini kalau kita tengok kita dah dapat y. Y is equal to 2. Sebab apa? Dekat sini dia dah jadi 0, 1, 0 So y kita dah dapat y equals to 2. Yang m equals to 1 ni, ini yang diberi dalam soalan. Okay, yang ni kita dapat daripada kita punya reduce tadi tu. Okay, and then kalau kita gantikan kat sini pada third row, kat sini kita sepatutnya dapat 1. Kita dapat 1 kan? 0, 0, 1. Kalau kita ganti 1, sini akan jadi akan jadi 2 Ini akan jadi 2, betul tak? So kalau bila ganti lah. Okay. Okay. Kalau kita ganti dengan M1, so kita dapat 1, 4, negatif 1, 11, 0, 1, 0, 2, 0, 0, 3 tolak 1, 2, 6 tolak 2, 4. Okay. So kita dapat ini setelah kita ganti with M lah. Okay. Dan maksudnya tadi Mira dah sebut Y kita dah dapat Y is equal to 2. Then yang baris bawah ni, third row ni kat sini suppose kena jadi 1. Dekat 2 ni kena jadi 1. So then we can multiply row 3 by 1/2. Untuk dapat 1 kita darab dia 1/2. So then we get third row is 0, 0, 1. This is become 2 lah. So jadi kita dah dapat kat sini Z dia 2. Z dia 2, Y dia 2 lah kat sini. Okay, and then yang ini kalau awak nak teruskan pun boleh. First row ni, untuk first row awak nak teruskan dia sampai dia dapat 100 pun boleh. Ataupun okay, daripada sini kita dah tahu X kita, Y kita 2, Z kita 2. Okay. So kalau tak nak teruskan, awak boleh ambil yang ini sebagai satu equation. So this is actually X plus 4Y minus Z equals to 11. So then awak substitute with Y equals to 2, substitute with Z equals to 2, and then we get X equals to something lah. So then kalau kita ganti, we get X plus 4 times 2 minus 2 equals to 11. So finally we calculate and then we get X equals to 11 minus 8 plus 2. Kalau kita kira 11 minus 8 plus 2, we get X equals to 5. So jadi kita dapatlah yang ni, ini yang kita namakan dia sebagai unique solution. Kita dapat satu value untuk X, satu value Y, satu value Z ya. So kita dah show, kat sini dah show lah. Show. Macam tu saja. This is for question 23 ya. Okay. Kalau nak teruskan pun boleh, teruskan sampai dapat 100 pun boleh. Bila nak memandangkan kita dah dapat X, Y dengan Z, kita boleh teruskan. Kita just nak show dia unique solution. Okay. Alright. So this is for question 23. Ada lagi tak tutorial 4.4 dengan 4.3, 4.2, 4.1? Backward lah. Ada lagi tak nak tanya? Tak ada? Tak ada, okey. Seterusnya,
Ada ramai yang duk mesej madam, dia mesej tanya yang chapter 3 Ni sebab soalan assignment ni dia rasa. Okay. Dia tanya, kalau contohnya, contoh seperti tolong tengok tutorial. Contohnya soalan, tengok balik. Tutorial chapter 3, tutorial 3.3.3 ya. Tutorial 3.3. Tengok seperti soalan question 24. Okay, question 34 dia suruh expand 1 over 3 minus x power 3. Okay, up to term x cube. Okay. And then dia tanya interval of x. And then dia tanya hence, dia ada hence approximate 1 over 2.9 cube correct to 4 decimal places. Okay. So ada tak soalan ni dia bagi value x? Dia bagi tak? Selalu soalan kalau tengok dia bagi x kan, ini dia tak bagi value x. So yang tak bagi value x untuk approximate dia nak sebut pasal approximate ni. Okay, dia tak bagi value x. So jadi macam mana kita nak x tu? X tu awak kena guna yang semua yang di atas ni. So first awak kena ubah bagi jadi bentuk dia seperti yang ini. So jadi kalau ikutkan 1 over 2.9 cube, this is actually kalau kita ubah ikut yang original, dia nak jadi 3 minus x cube kan. X ni kalau ikutkan yang ni dia akan jadi 3 tolak berapa? Nak dapat 2.9, 3 tolak berapa? 0.1. 0.1. Okay. So then kat sini kalau kita assume x dia adalah 0.1. Okay. Tapi kena check dulu. Adakah ini valid? Adakah this is valid? Okay. Nak check dia valid, awak kena tengok dia punya interval of x. So interval of x dia kalau ikut yang ini, apakah interval of x dia? For question 34 ni. Okay. Kalau ikutkan nak tahu dia punya interval dia, awak kena ubah ini. Ni dia cerita dia dekat yang expand ni dulu lah. Ini patah balik lah. Okay, dia just nak cerita saja. So kalau ikutkan expansion tu, dia akan jadi 3 minus x power negative 3. So kalau nak guna formula tu, dia mesti jadi 1 kan? Kalau nak jadi 1, so awak kena factor. So kalau factor dia jadi apa? Factor berapa? Factor 3. So then it's become 1 minus x over 3. Okay, then 3 power negative 3 multiply 1 minus x over 3 power negative 1 over 3. So then kat sini dia dapat 3 kuasa negatif 1/3, this is actually 1 over 27 multiply 1 minus x over 3 power negative 1 over 3. So then awak expand macam biasalah. Guna formula dia, Okay. Yang Meda nak cerita dia punya expansion dia. So expansion dia akan jadi x over 3 is more than negative 1 less than 1. Ni interval dia, Okay. So jadi kita dapat interval dia, suppose x in between negative 3 to 3. This is interval dia mesti valid antara ni. Okay. Tadi kita ubah dia, kita dapat 0.1. Adakah 0.1 ni valid? Valid ke tak valid? Valid. Valid. So kalau valid, awak boleh terus substitute lah dalam awak punya expansion. So jadi awak punya idea untuk this part adalah awak kena modify ikut seperti bentuk soalan yang original. Lepas tu kena tengok value x yang awak dah dapat tu termasuk ataupun tidak termasuk. Kalau termasuk dia valid lah.
Kalau dia including within this interval, so then dia akan jadi valid. Kalau dia terkeluar daripada situ, so awak kena modify macam lain pula. Okay, so this is yang duk tanya medium lah, medium explain ni. Okay, habis dah tutorial chapter 4. Then medium nak bukan explain lah, medium nak macam apa panggil, untuk pre-UPS. Next medium nak proceed dengan UPS. Ada a few question. Okay, so ada a few question yang medium select lah, medium select. Contoh je pre-UPS hari tu, contohnya this question. Okay, boleh nampak ah? Nampak tak? Ya, nampak. Okay, ni medium buat okay, so kat sini medium ada bawah ni, medium ada tulis ni 63/88. Okay, ni yang jawab hari tu, yang jawab pre-UPS is 88 orang. So yang boleh jawab soalan ni 63 saja yang betul. Baki lagi berapa orang? Salah lah. Salah ni ada banyak, dia jawab yang lain lah. Okay, so ini sepatutnya soalan macam ni tak sepatutnya awak salah lah. Okay, dia tak tahulah, mungkin tak sempat siap sebab dia duduk kat soalan terakhir. Mungkin boleh jadi. Okay, suppose soalan ni tak sepatutnya silap lah. Okay, soalan ni ini which category ni? Ini soalan apa? Soalan apa? Inequalities. Inequality, what type of inequality? Rational inequality. Okay, rational inequality suppose kena guna method. Which method? Table of signs. Table of signs. So then yang ni suppose awak kena bring one to the left hand side. So then the right hand side is become 0. So jadi kita ubah satu ni, pindah ke sebelah kiri supaya dia jadi sebelah kanan jadi kosong. Ubah dia hanya tolak ataupun tambah. For this case dia akan jadi tolak lah. So x minus 2 over x plus 4 x plus 4 minus 1 less or equal to 0. Okay, so then kita akan simplify bentuk dia. So this is become x plus 4, ni x minus 2 minus x plus 4 less or equal to 0. So then we get negative 2, x minus x habis, negative 2 minus 4 we get negative 6 over x plus 4 less or equal to 0. Okay, mungkin latihan biasanya kat atas ni dia ada linear kan, linear kat sini. Sekarang ni dia ada nombor saja. Okay, mungkin yang ni yang mengelirukan awak. Okay, so kalau ikutkan kat atas ni is always negative C. Atas ni always negative C. So jadi kalau dekat table of sign awak, table of sign, atas ni interval dia ada 2 saja. Sebab apa? Kita hanya ada value untuk linear kat bawah x plus 4. X plus 4 maksudnya negatif 4. So jadi kat sini dia ada negative infinity, negative 4, infinity. Dia ada 2 interval saja. Lepas tu dia punya factor kat sini kita boleh letak negatif 6 x plus 4. Okay, boleh faham ni? Kita letak je negatif 6 dengan x plus 4. Okay, lepas tu negatif 4 ni dia pasang dengan x plus 4. So dekat sini open lah. Ini suppose open. Sebab dekat bawah is always open. Okay, so sini open. And then after that, untuk sign kat sini, untuk okay,
Untuk negatif 6 ni, dia is always kalau contoh kita pilih kat sini negatif 5 value dia. Kalau negatif 6 dia tak boleh substitute apa-apa. Ni is always negatif 6. Negatif 6 adalah negative value. So jadi kat sini dua tempat ni dua-dua negatif untuk negatif 6 ni. It's always negatif. Tak kisahlah berapa interval pun dia is always negatif. Okay. Tapi untuk x plus 4 awak kena carilah. Kalau x plus 4 kalau kita ganti dia akan jadi negatif kat sini. Sini akan jadi positif. So finally we get positif dengan negatif untuk jawapan dia. So yang jawapan yang kita nak kat sini less than 0. Less than 0 maksudnya negatif. Negatif interval dia adalah dekat sini negatif open negatif 4 infinity. Kalau ikut jawapan ni dia nak dalam bentuk solution set. So ini adalah kalau kita lukis negatif 4 ke sebelah kanan lah. So this is x more than x more than negative 4. Ni x more than negative 4 jawapan dia. So pilihlah jawapan dia. Okay. So ni Meda tunjukkan untuk awak lah macam mana nak kira dia. Okay. So next untuk soalan ni. Yang ini 32 daripada 88 orang. 32 lah. Tak sampai separuh ni. Ini mungkin juga tak cukup masa sebab dia soalan duduk belakang-belakang ni. Okay. Kalau ikut soalan dia, the sum to infinity, the sum as infinity is 3/4. Okay, Meda just nak highlight je, as infinity is equal to 3/4. So jadi kat sini, we get a over 1 minus r equals to 3/4. And then the sum of first two term. Kalau first sum of its first two term is S2 lah. This is S2 equals to 2/3. So, formula dia a 1 minus r square over 1 minus r equals to 2/3. Okay. So then, find the first term and the common ratio. For r less than 0. Dia dah bagi tahu r less than 0. So jadi ini equation 1, ini equation 2. Okay. Kalau ikutkan untuk daripada equation 2 ni kita boleh substitute terus. Kalau tengok bentuk dia. Okay, macam ni bentuk dia. Okay, ni daripada 2. This is from 2 from 2. A over, this is A over 1 minus R multiply 1 minus R square over 1 equals to 2/3. So then boleh terus ganti jadi 3/4 1 minus R square equals to 2/3. So then we get 1 minus R square equals to 2/3 bahagi 3/4. 2/3 bahagi 3/4 dapat salah kira. Dapat 8/9 kat sini. So then R square is equal to 1 tolak 8/9 jadi 1/9. So R kita dapat 2 ni. 1/3, satu lagi negatif 1/3. So jadi kalau ikutkan dia nak R less than 0. R less than 0 maksudnya yang negatif 1/3 ni lah. Okay. So jadi dah dapat R, awak boleh cari A, boleh cari 10 term. Sila guna. Ini boleh kira sendiri. Meda just nak tunjuk jalan dia supaya awak alert jangan silap soalan ni. Okay, then what is the general term for the sequence 4, 12, 36? Okay, ini 40 orang daripada 88 yang betul lah. Okay, so untuk soalan ni kalau tak tahu awak boleh try and error sebab kita ada pilihan jawapan kan, ada 4 pilihan jawapan. So awak boleh test kat sini. Kalau tengok kat sini kita ada 4, 12, 36. Kalau tengok sequence ni, first 3 sequence ni kita ada 4, 12, 13 ni. Kalau ikutkan, this is arithmetic or geometric? Kalau lah katakan kita fikir macam tu. Geometric or arithmetic. Kalau tengok kat sini,
Geometric. Geometric. So kita try lah bina untuk Tn untuk kalau kat sini dia guna An lah. An tu is actually Tn lah. Okay. So kita try lah buat untuk Tn untuk geometrik, iaitu A, R, N minus 1. So A dia 4, R dia 12 bahagi 4. We get 3 power N minus 1. So then kat sini ada tak? Tak ada. Tak ada. Tapi boleh tak kita ringkas tadi? Ini boleh ringkas menjadi 4 3 power N over 3 power 1. So then ada tak ni? This is actually similar to yang ini. Macam tu lah awak boleh try. Ataupun kalau awak boleh buat or daripada sini awak boleh observe lah. Yang ni Meda tak tahu, kalau ada boleh observe bagus lah. 4 lepas tu sini boleh jadi 4 times 3. Lepas tu 4 times 9. So then dia akan jadi bentuk dia akan jadi 4 3 power N. Okay. N dekat sini kalau kita contoh ini akan jadi 3 power 0 lah. Ni 3 power of 1, ni 3 power of 2. So dia akan jadi N dia start kosong. Secara logiknya N suppose start dengan 1 lah. 1, 2, 3. Kalau N1 sini kena jadi N tolak 1. Ini kalau boleh create sendirilah salah satu mana-mana. Ini sebabkan awak punya UPS pilihan jawapan ABC, jawapan multiple choice question, so awak boleh try and error. Okay. And then next question, yang ini 49 over 88. Yang ni tak tahu apa masalah dia. Awak boleh pakai formula TR plus 1. Sila nanti kalau UPS hari Selasa ni formula-formula selalu letak depan tampal ke apa ke. Maksudnya kena alert formula tu. Jangan kelang kabut, nanti tak sempat. Awak ada banyak soalan nak jawab dalam masa 40 minit saja. Okay. So TR plus 1 formula dia NCR A power N minus R B power R. Okay. Kat sini N dia 20, A dia 1, B dia X. So TR plus 1 equals to 20 CR. A is 1 power 20 minus R. B is X power R. Okay. Awak nak kat sini coefficient of X cube. So kalau coefficient of X cube maksudnya X power R ni kena compare dengan X power 3. So X power R equals to X power 3. So then R equals to 3. So bila R3 kat sini akan jadi T3 tambah 1. Ini akan jadi 20 C3. 1 kuasa 20 tolak 3. X kuasa 3. Then awak kira lah hak depan ni. Kira 20 C3 darab dengan 1 kuasa 17. We get 1, 1, 4, 0. Yang inilah. Inilah coefficient of X cube. So macam ni. Alright. So next yang ini soalan ni. Sum of a first 10 term of an arithmetic series is 455. The seventh term is twice of third term. Okay. Soalan dia yang pertama dia bagi maklumat dia S10. S10 is 455. Lepas tu 7 term T7. 7 term is T7. Is twice. So 2 third term. Macam ni. So ada 2 maklumat ni. So sila buat simultaneous equation. Tak tahulah awak faham soalan ke tak faham soalan ni. Dia pun tak tahu ini. Apa masalah untuk soalan. Okey. Ni maklumat dia yang ni. Mungkin yang Madam analyse soalan ni juga duduk di bahagian belakang-belakang. Mungkin tak sempat lah. Terlalu ambil masa untuk soalan yang depan-depan. Alright. So lastly untuk soalan ni 54 yang betul daripada 88 orang. So 1 plus B power N. How many term are there in the expansion? Okay. Yang ni kalau tengok kuasa 5 agak-agak ada berapa dia punya term dia. Term dia kalau expand ada berapa? 6 term. 6 term. Dia akan lebih 1. Kalau 4, X power 4 dia akan ada 5. Kalau X power 3 dia akan ada 4. Dia lebih 1 lah.
Kalau tak pasti awak boleh expand. Kalau tak pasti jangan buang masa. Actually soalan ni tak perlu expand pun. Kita dah tengok pun dah boleh agak. Kalau dia 5 kuasa 5, dia lebih 1, dia akan jadi 6. Kalau 7 kuasa 7, dia akan jadi 8. Macam tu. So ini antara soalan yang medium boleh lagi tak? Tak ada dah. Okay. Yang medium tengok yang hampir separuh lah. Hampir separuh yang ataupun lebih sikit ataupun kurang sikit pada separuh tu. Ataupun yang teruk sekali lah. Yang tak dapat jawab. Yang medium nak kena perbetulkan tu awak. Okay. Untuk UPS 1, soalan dia masih sama 23 soalan untuk 40 minit. 23 soalan. Boleh tulis. 23 question. 40 minutes. Okay. Hari tu ramai juga yang lambat ya, turn in late. Okay. Medium tak nak UPS 1 yang actual UPS tu, sila hantar on the dot. At least is 40 minutes. So kalau ikutkan UPS kita untuk kali ni pada pukul berapa? Bila dah bagi tu pukul berapa? 9. 9 sampai 9.45. Okay. Dia bagi lebih sikit tu kan. Untuk kelang kabut sikit tu. Macam hari tu pun ada kelang kabut kan. Okay. So sila get ready lah. Get ready. Kalau boleh tu 10 minit awal tu, at least 10 minit tu awak dah ready lah. Kertas apa semua, calculator, pen, nak kira lah. Get ready lah. Okay. So itu saja untuk hari ni. Medium bagi untuk next ada lagi 1 jam kan kelas kita kan. So medium bagi masa untuk awak study. Boleh? Study untuk UPS. Boleh tak? Ke awak nak masuk chapter baru? Medium rasa tak perlu masuk chapter baru lagi. Medium bagi masa untuk awak study untuk UPS. Boleh? Boleh madam. Bagi masa untuk awak study lah. Okay. So kita jumpa hari Selasa nanti. Get ready ya. Get ready. Sebelum masa dia. Okay. Terima kasih semua. Latihan dekat GC ada media bagi tu. Kalau yang belum buat boleh buat ya. Latihan. Okay. Itu saja untuk hari ni. Terima kasih semua. Assalamualaikum. Kalau ada masalah boleh tanya medium. Waalaikumsalam. Thank you, Thank you, madam. Thank you, madam. Thank you, madam. Waalaikumsalam. Thank you, madam. Thank you, madam.